dekat semiconductor Inari Technology menjangkakan syarikat akan berkembang secara berterusan di sebalik krisis ekonomi ketika ini. Pengurusan syarikat berkata prestasi syarikat langsung tidak terjejas akibat kesan kelembapan ekonomi. Malah kilang ketiga dilancarkan di zon dagangan bebas bagi memenuhi tempahan produk mereka yang meningkat 60% pada Julai berbanding penyusutan 30% 2 bulan sebelumnya. Pembukaan kilang ini menjadi bukti prestasi kekal syarikat Inari Technology ketika dunia berdepan krisis ekonomi global. Malah, syarikat berkenaan tidak perlu memberhentikan pekerjanya ketika banyak perniagaan lain terpaksa berbuat demikian atau menutup perniagaan. Majlis pelancaran disempurnakan Ketua Menteri Pulau Pinang, Lim Guan Eng. Dalam ucapannya, Guan Eng berkata, keadaan ini menjadi petanda bahawa Pulau Pinang sedang menunjukkan perkembangan positif terhadap pemulihan ekonomi. July was amazing. There was one company who told me that in May, their bookings went down 30%. In June, went up another 30%. So they retrenched workers. In July, suddenly it spiked up 60%. So they can't cope. Mm. I mean, in 1 month, you make up what you lost in 2 months. They've never seen things like this happen. So, and many companies are now approaching pre-peak levels. No, we have only tried to attract these workers to come because Inari Technology kini mempunyai 1,300 kaki tangan dan dijangka bertambah bagi memenuhi keperluan dan keutamaan kepada pekerja tempatan yang merangkumi separuh dari jumlah tersebut. Pembangunan kilang ketiga ini termasuk dalam pelaburan syarikat sebanyak RM65 juta bagi kesemua kilangnya di fasa 5 zon dagangan bebas bayan lepas itu. Congratulations, Inari Technology.